Semua pelarian uh, Malaysia Gazette bersama saya editor Malaysia Gazette Perak, Muhammad Fizi Muhammad Zain uh, bersama dengan kita adalah lapangan ada politik dari University Science Malaysia Profesor Datuk uh, Dr Siva Morogan Apandiana. Uh, apa khabar Datuk? Baik. Terima kasih. Taja jemputan. Sama-sama. Terima kasih juga kepada Datuk atas kesudian meluangkan masa bersama dengan kami untuk Malaysia Gazette bagi orang kata di Temu Bual berkenaan dengan PRK Air Kuning. Jadi Datuk kita tahu bahawa besok merupakan hari terakhir aa, di mana pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Air Kuning orang kata hari terakhir berkempen sebelum aa, pengundi Air Kuning keluar mengundi pada hari Sabtu ini 26 April Datuk. Jadi Datuk Uh, bagaimana Datuk melihat dinamik pilihan raya kecil air kuning kali ini secara keseluruhan apakah aa, yang menjadikan perakir ini signifikasinya daripada sudut aa, negeri dan juga nasional kasih, Ya, kalau kita perhatikan ini adalah sekadar satu pilihan raya kecil lewat undangan negeri tetapi hmm. menjadi tumpuan ke semua pihak walaupun tidak akan membawa perubahan di peringkat negeri atau persekutuan tapi ada yang sekelintir melihat apakah ia boleh dijadikan sebagai petunjuk untuk aa, berhadapan dengan pilihan raya yang akan datang sudah pasti kita melihat di sini adalah pertembungan dua gabungan besar walaupun ada tiga calon tetapi yang menampakkan kehadapan adalah dua calon besar dan masing-masing menggunakan ruang peluang dalam tempoh masa kempen ini untuk menampilkan agenda pembaruan dan juga gagasan yang mahu diangkat dan dalam konteks sepanjang 14 hari ini kita sudah melihat pelbagai isu dibawa. Baik isu di peringkat uh, negeri, tempatan maupun di peringkat nasional. Kalau di peringkat uh, tempatan, uh, rakyat ataupun pengundi setempat melihat isu-isu yang berkaitan dengan rutin harian mereka. Infrastrukturnya, pendidikannya, uh, peluang pekerjaannya. Uh, apakah akan ada perubahan dari segi keselesaan dan juga kesejahteraan. Bagi uh, parti politik ada sebahagiannya mengangkat isu ini sebagai tekad ataupun untuk membawa kepada kesejahteraan tapi ada juga memainkan isu keatelikan dan agama kerana lumrah dalam konteks politik tanah air isu keatelikan dan agama akan terus dimainkan, misalnya isu uh, hubungan di antara UMNO dan DAP bagi UMNO dan DAP mungkin tidak ada masalah, tapi itu diangkat untuk bermain dengan sentimen dan persepsi yang kedua adalah isu tentang Hinzir uh, Babi itu juga dimainkan kerana ianya sensitif bagi masyarakat Islam tapi bagi masyarakat setempat yang ada di sini, sebilangannya pun tidak tahu kewujudannya, sebilangannya seolah-olah tidak ambil tahu tapi itu diangkat sebagai bahan kempen dan lazimnya itu turut dimainkan supaya uh, pengundi akan terpengaruh dari segi nilai emosi mereka. Jadi uh, itulah yang kita lihat sebagai mana politik itu tidak bersifat statik politik itu bersifat dinamik dan sudah pastilah akhirnya yang menentukan kemenangan adalah berdasarkan kepada mandat yang akan diberikan oleh pengundi tempatan bukannya yang menjadi pelancong politik daripada luar yang seolah-olah lebih tahu kawasan tempatan daripada penduduk setempat So sebelum kita pergi kepada isu naratif yang dimainkan oleh Perikatan Nasional terutama yang minta sensitiviti kau Saya ingin bertanya dengan Datuk itu daripada sudut sejarah pengundian di Perak ini Adakah Datuk lihat ya, air kuning ini merupakan sebagai kerusi penanda aras bagi kekuatan barisan nasional di selatan Perak Sebab kita tahu bahawa Dewan Undangan Air Kuning ini merupakan antara kubu hu kuat -hu barisan nasional dan tidak pernah kalah Walaupun berlakunya orang kata tsunami yeah. pada tahun sebelum-sebelum ini kan ya. Jadi silakan, Itu keunikan dan juga Sesuatu yang uh, kita anggap uh, Agak luar biasa uh, Satu lagi yang harus juga Kita lihat adalah bagaimana uh, Air kuning ini merupakan Salah satu don di bawah Kursi Parlimen TAPAH Satu lagi adalah Cendriang TAPAH di bawah MIC Barisan Nasional Cendriang, MCA uh, Barisan Nasional Yang dirampas daripada Bersatu Dalam uh, Pilihan Raya Negeri 2022 dan air kuning ini ...tak pernah lagi. Kali. Dia kekal bersama dengan UMNO, Partisan Nasional. Bermakna ketiga-tiga parti komponen itu ada di dalam satu kawasan... ...dan menampakkan kolaborasi di antara ketiga-tiga itu masih utuh. Dan barangkali itu juga menjadi penanda aras kepada negeri... ...kawasan-kawasan lain bagaimana untuk mencontohi kedudukan di sini... Uh, tak kisahlah parti mana sekalipun Tetapi ia menampakkan, mempamir uh, Bagaimana wujudnya uh, Refleksi kepada komposisi Kerencaman uh, Hubungan antara masyarakat Pelbagai etnik di negara kita uh, Dan saya rasakan bahawa uh, Itu juga memberikan satu kekuatan uh, Kalau kita lihat pada Tsunami 2018 sekalipun Pada pilihan raya negeri 2022 sekalipun Air kuning masih kekal uh, Di bawah uh, Parisian Nasional dengan majoriti yang bukannya kecil seolah-olah ketika berlakunya alihan dari segi pemikiran politik di kawasan-kawasan lain di sini masih menampakkan kesungguhan mempertahankan kedudukan itu di bawah Barisan Nasional barangkali disebabkan oleh perwatakan calon ketiga-tiga kawasan saya rasakan baik di Tapah oleh Datuk Seri Sarawanan di Cenderiang oleh YB Chong dan di sini Alayarham Isyam telah memainkan peranan mereka dan untuk pilihan raya kecil ini saya rasakan regu SS memainkan peranan penting SS iaitu uh, yang umat Datuk Seri Sarani dan juga Datuk Seri Sarawanan dua-duanya SS kedua-duanya memainkan peranan yang cukup besar kalau kita lihat uh, Datuk Seri Sarani memainkan peranan seolah-olah beliau adalah calon di sini ya, yeah, sebagai menteri besar turun dan kita tahu di Tapah, Datuk Syih Sarawanan memang sosok yang digemari dan juga dihormati. Dia berdasarkan kepada mungkin peranan yang telah dimainkan sepanjang Pak Penggal di kawasan Tapah. Jadi sebab itu Tapah ini unik. Bagi saya, saya lihat, mungkin ada yang melihat ini sekadar satu kawasan Dewan Undangan Negeri. Ini tak membawa perubahan di peringkat negeri ataupun persekutuan tapi refleksi ataupun ia boleh membawa kepada suluhan kepada pemikiran secara menyeluruh berdasarkan kepada demografi geografi uh, di mana 56% orang Melayu, 22% orang Cina, 14% orang India, 8% orang asli dan lain-lain. Semua itu komposisi yang agak menarik untuk diteliti dan dicerna oleh uh, sesiapa sekalipun baik pemerhati ataupun penganalisis politik. Okay. Kita tahu sepanjang 13 hari berkempen Maksudnya hari ini dan besok hari ke-14 Jadi apa yang boleh saya katakan Ataupun tadi menyentuhkan bahawa kita dapat lihat Yang mana PAS ataupun Perikatan Nasional Memainkan isu uh, Yang orang kata berkait rapat dengan sens Sensitiviti berkauman. Contohnya juga agama seperti kandang babi dan sebagainya Jadi di waktu yang sama juga kita dapat lihat Bahawa barisan nasional di tapak ini Merupakan orang kata uh, Salah satu contoh yang terbaik di mana kita dapat lihat keharmonian dan perpaduan kaum itu macam itu cakapkan tadi, khusus kita ada uh, MIC bagi Parlimen, MCA bagi Dun Chenderiang dan juga uh, BN sebelum ini bagi Dun uh, Ayuuning. Jadi dan juga sebelum ini juga Datuk Seri Saraboni ada memaklumkan bahawa orang kata sikap toleransi orang Melayu itu sendiri uh, amat tinggi uh, terutamanya dalam isu yang dimainkan oleh uh, perikatan nasional. Jadi adakah Datuk lihat uh, isu yang boleh dikatakan ditunggang oleh perikatan nasional ini uh, akan memberi kesan kepada pengundi-pengundi Melayu terutamanya ataupun sebaliknya Datuk? Tak saya rasakan bagi pengundi tegak uh, pas perikatan nasional sudah pasti uh, dia akan terus kekal ya sama ada ia boleh mempengaruhi undi protes mungkin sebilangannya ya tetapi tidak akan mencapai uh, paras di mana boleh menggugat kedudukan ataupun komposisi sokongan aliran yang telah diberikan sebelum ini uh, cuma di lima polemik di sini adalah sejauh mana pengundi luar akan datang memastikan bahawa mereka mahu memelihara komposisi yang telah dipertahankan untuk sekian lamanya dan uh, sudah pastilah jika keharmonian, kesejahteraan, keamanan itu diangkat maka pengundi luar harus balik dan juga menunjukkan sokongan dan uh, diterjemahkan dalam bentuk undi. Uh, bagi PAS Perikatan saya rasa bila sentimen ini dimainkan sudah pasti uh, ia mahu meningkatkan sokongan dalam kalangan pengundi Melayu apakah itu berjaya dilakukan dan jika tidak berjaya barangkali akan diubah untuk uh, Pilihan Raya Umum akan datang, tapi uh, Perikatan Nasional juga harus akur. Ada lagi parti komponen di dalam uh, Perikatan Nasional, gerakan dan parti yang mewakili masyarakat India ada dalam komposisi uh, Perikatan Nasional sejauh mana mereka menerima naratif yang cuba dibawa oleh PAS bagi PAS saya rasa itu lumrah itu perlu diangkat, barangkali mahu pertahankan pengundi tega dan memenangi sebahagian daripada uh, undi protes yang mungkin mahu dilakukan oleh lawan politik mereka uh, dan jika itu berjaya dilakukan, walaupun tidak memenangi kawasan ini, mungkin mereka rasakan itu satu kemenangan tapi kita juga harus akur dalam konteks negara kita yang rencam, kita harus berhati-hati bila datang kepada sensitiviti uh, yang uh, tidak Membawa kepada kemelut yang boleh berpanjangan uh, Isu hubungan etnik ini harus kita pelihara Perpaduan, keharmonian uh, tidak boleh tergugat Hanya disebabkan kita berbeza dari sudut pandangan, ideologi, fahaman politik Jangan sampai ia membakar perasaan yang boleh mengganggu perasaan dalam kalangan pengundi Saya rasa uh, ini mungkin uji gaji yang sedang dilakukan oleh PAS dan ini bukan baru kalau di Kuala Kubu dulu pernah dimainkan isu latar belakang pendidikan calon kini dimainkan isu berkaitan dengan kandang babi barangkali isu-isu seperti ini mahu mempengaruhi sentimen dalam kalangan pengundi Melayu untuk mempertahankan gelombang hijau yang pernah melanda negara tetapi saya rasakan naratif baru juga harus dicari oleh Perikatan Nasional untuk membolehkan mereka memenangi sokongan daripada pelbagai kelompok pengundi. ok, Serta kita tahu tadi Datuk Pada menyebut bahawa pengundi luar pengundi luar akan pulang untuk mengundi dan mungkin ada, ada sedikit kebesaran dalam kalangan pengundi luar dan kita tidak tahu mereka punya keputusan mereka punya pilihan, memandangkan mereka tidak berada di kawasan hmm. setempat, jadi bagaimana Datuk melihat mekanisme yang digunakan sepanjang 13 hari ini oleh Barisan Nasional untuk meyakinkan pengundi luar itu bahawa memilih calon Barisan Nasional mengekalkan calon dari Barisan Nasional daripada kerajaan memerintah sedia ada untuk memastikan orang kata pembangunan dan kesejahteraan di Dewan Undangan Amerika ini terjaga dan juga kekal dan juga rakyat uh, terjamin dan bagi saya, saya lihat begini, ya, pengundi luar akan bergantung kepada maklumat yang terima daripada ibu bapa mereka, hmm. rakan sebaya mereka dan juga media, sebab hmm. itu kita lihat pada senasional, di dalam tempoh 10 hari terakhir banyak menggunakan media digital alam maya, media sosial untuk menyalurkan maklumat berkaitan dengan calon, parti, apa yang mahu disampaikan, disalurkan, apa yang mahu uh, uh, dilakukan di, uh, uh, kepada masyarakat setempat dan ini boleh mempengaruhi pola pemangkahan dalam kalangan pengundi uh, luar nanti. Kerana mereka bukan sekadar bergantung kepada media digital. Bila mereka balik nanti, mereka juga akan bertemu dengan rakan sebaya mereka. Mereka juga akan bertemu dengan ibu bapa mereka. Dan saya rasakan kesemua ini merupakan ejen sosialisasi yang akan mempengaruhi pola pemikiran politik mereka. Sebab itu, dalam konteks yang lebih luas, Barisan Nasional uh, sudah mempelajari kesilapan yang dilakukan dalam tahun 2022 dan kini kita lihat calon banyak menggunakan media uh, sosial dan bagaimana jentera uh, parti komponen uh, MCA sendiri cuba mendekati pengundi uh, muda luar daripada kawasan untuk balik dan juga melihat pada isu-isu yang cuba diangkat begitu juga calon sendiri menggunakan media sosial TikTok uh, Instagram uh, agar uh, maklumat yang mahu disampaikan itu uh, walaupun mereka tidak uh, bertemu di uh, kawasan rumah mereka Tapi sekurang-kurangnya maklumat itu Sampai kepada mereka Dan di situ saya rasa uh, Boleh kita lihat perubahan dari segi Mekanisme pendekatan kaedah Yang digunakan oleh Partisan uh, Nasional di dalam uh, PRK Air Kuning ini Mungkin ini juga merupakan template Yang boleh pakai selepas ini Mungkin ini juga template yang dipelajari Daripada Ninggiri dan juga Makota Di mana mereka menamsar So, Datuk kita dah bercerita pasal pengundi dan juga pasal uh, penurut kata Dewan Negeri yang air kuning, don air kuning. Jadi mungkin saya ingin tanya pendapat Dato' sendiri which is berkenaan dengan calon yang mana Barisan Nasional meletakkan uh, Dr. Muhammad Yusri Bakir ataupun lebih mesra dikenali sebagai Ustaz Yusri sebagai calon manakala Perikatan Nasional meletakkan Mohaimin Malik sebagai calon Dan juga kita ada Parti Sosialis Malaysia PSM Yang mana meletakkan Bawani AKS sebagai calon Jadi antara ketiga-tiga calon ini Yang mana ada yang mengatakan perlawanan Di antara dua ustaz dan satu peguam Yang mana doktor lihat aa, kekuatan mereka itu Mana yang paling kuat Atau mana yang berkaliber Atau berkarisma Yang mempunyai ciri-ciri sebagai wakil rakyat Yang boleh dipercayai oleh pengundi so. Ketiga-tiga calon ada kekuatan mereka Kalau kita lihat pada Dr. Yusri latar belakang pendidikan beliau dari segi kerja akar umbinya kuat menjadi setiu sebahagian pernah bersama dengan Alayarham Al Al Alay Isyam Samsudin menyebabkan beliau turut dikenali oleh penduduk setempat ketiga kita juga harus melihat pada latar isteri beliau, beliau yang pernah ada darah dari masyarakat Tionghoa dan yang keempat kita juga harus melihat manifesto beliau adalah untuk bukan membawa perubahan secara drastik tapi meneruskan tradisi yang ditinggalkan oleh almarhum Hisham yang cukup dikenali di kawasan ini dan itu penting dan saya percaya dari sudut latar pendidikan itu juga akan memberikan kelebihan kepada Dr Yusri bagi calon PAS ialah beliau mempunyai kekuatan dari sudut tauliah di masjid dan juga surau itu mungkin satu kelebihan tapi sejauh mana beliau mampu untuk menarik sokongan daripada uh, masyarakat bukan Melayu itu dilema uh, yang dihadapi apatah lagi isu kandang babi di bawah sudah pasti dalam memelihara sensitiviti masyarakat Melayu, beliau juga harus akur ini adalah suatu isu yang uh, turut membabitkan masyarakat pengundi bukan Melayu bagi bahawa ini, beliau dah pertanding kali kedua, kali pertama tewas uh, hilang deposit 586 beliau merupakan calon tempatan mungkin latar pendidikan yang baik ada dua ijazah sarjana kemudian membuat uh, ijazah sarjana uh, di dalam uh, bidang undang-undang uh, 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 dan berpegang kepada ideologi dia untuk mempertahankan soal masyarakat uh, komuniti dan sebagainya tapi dari segi guna tenaga jentera uh, itu masih menjadi satu kekangan kepada beliau untuk bergerak berbanding dengan dua parti gabungan siasah seperti Perikatan Nasional dan juga Barisan Nasional. Saudara so, Tok, uh, kalau dilihatkan Tok, uh, adakah dalam PRK Dun Air kuning kali ini uh, latar belakang calon itu memainkan peranan penting ataupun faktor parti itu sendiri Tok? Saya rasa kita harus melihat kepada tiga perkara. Satu adalah latar belakang calon sebab itu penelitian dibuat oleh Barisan Nasional dalam memilih Dr. Yusri supaya dapat bertembung dengan latar keagamaan Parti PAS khususnya yang sebelum ini juga telah meletakkan Ustaz Farid di dalam PRN 2022. Dan itu dengan nilai tambah dari sudut pendidikan, keluarga, dari segi gerak kerja dan sebagainya, itu dilihat dari segi calon. Kedua adalah pengundi tiga parti. Dia, kita letak calon macam mana pun mereka berpegang kepada soal aa, ketaksuban pada parti itu tidak boleh kita tolak. Di situ saya rasa PAS ada kekuatannya dan di situ kita lihat Presiden Nasional juga ada kekuatannya. Tadi sudut isu. Ya. Bila sampai pada isu, kita lihat isu yang dibawa turut akan memainkan peranan untuk mempengaruhi pola pengundian di samping calon aa, parti isu, sebab itu kita lihat isu setempat cuba diseimbangi dengan isu keaktenikan dan agama untuk mempengaruhi pengundi tega dan juga mempengaruhi jika sekiranya ada undi protes untuk tarik kepada mereka, jadi dalam konteks mana-mana pilihan raya, saya setiasa akan melihat kepada tiga, calon, parti dan juga isu, dalam konteks air kuning ini, ketiga-tiganya memainkan peranan calon memainkan peranan sebab itu ketiga-tiganya ada latar belakang yang baik, kedua dari sudut parti, kedua-dua calon, ada uh, ikatan uh, guna tenaga, kekuatan di segi jentera, cuma uh, PSM barangkali ada kekangan dari sudut itu, tapi dari sudut ikatan uh, ideologi uh, parti politik, mungkin sebahagiannya percaya kepada uh, amalan uh, dan juga ikatan itu, tapi sejauh mana mampu untuk menyayangi dua parti siasat merupakan sesuatu yang boleh kita persoalkan. Yang ketiga, isu ketiga-tiga membawa isu seolah-olah isu yang sama, soal rakyat kemahuan, keperluan ...dan cuba memeta pemikiran uh, dalam kalangan pengundi berdasarkan kepada sudut uh, pemikiran pengundi dalam mempengaruhi uh, soal uh, setempat. Ada yang memainkan isu uh, tempatan, ada yang memainkan isu nasional, ada juga memainkan isu seolah-olah nak menjadikan ini sebagai satu referendum. Ini adalah don air kuning. Sudah pastilah isu tempatan yang perlu diangkat. Jadi siapa yang mampu laksanakan, selesaikan isu ini... Adalah seorang yang barangkali ada hubungan di peringkat negeri dan persekutuan Dan itu memberikan kelebihan kepada salah seorang calon daripada ketiga-tiga calon okay. so, Baik Datuk, uh, kepada Alif, sekiranya barisan nasional memenangi uh, pilihan raya kecil Dewan Menangan Air kuning kali ini uh, Dato, Bagaimana Datuk melihat kesan kemenangan itu kepada kestabilan kerajaan negeri Perak dan juga kerajaan persekutuan sendiri itu? Tak sudah pasti itu memberikan petunjuk kepada uh, bagaimana uh, uh, kerajaan perpaduan berjaya meningkatkan sokongan jika majoritinya meningkat. Itu juga barangkali sebagai satu uh, petunjuk kepada kerajaan negeri di bawah yang amat uh, Datuk Seri Sharani Mohamad selaku Menteri Besar yang juga menjadi pengarah uh, jentera bahasa nasional uh, di PRK Air Kuning ini dan itu juga akan memberikan satu gambaran kepada kedudukan di peringkat persekutuan. Walaupun kita tidak boleh menjeneralisasikan keputusan ini, sekurang-kurangnya ia memberikan satu keyakinan kepercayaan bahawa kerajaan perpaduan ini boleh kita ubah suai, boleh diangkat untuk bersama sebagai satu uh, gabungan besar yang ada kerjasama dalam kalangan parti-parti yang pernah bermusuh sebelum ini tetapi dalam tempoh selepas 2022 masing-masing sudah meletakkan perbezaan itu ke tepi dan juga melihat persamaan berdasarkan kepada manifesto yang boleh diangkat untuk merayatkan kepimpinan dan juga membawa kepada memasyarakatkan perpaduan dalam konteks masyarakat setempat bertuh sepanjang 17 hari kempen pilihan raya Botcher uh, Air Kuning saya mengikuti sendiri calon berkempen dan juga pimpinan-pimpinan daripada kedua-dua parti uh, turun berkempen dan uh, kebanyakannya pimpinan pimpinan parti Barisan Nasional dan juga uh, Pakatan Harapan memaklumkan bahawa sekiranya mereka memenangi PRK Air Kuning kali ini ia bukanlah penanda aras kepada hubungan kerajaan Perpaduan itu tetapi mereka lebih menekankan bahawa ia akan memukuhkan lagi kerajaan perpaduan itu untuk pilihan raya umum akan datang itu PRU 16. Jadi pada pandangan Datuk bagaimana adakah air kuning ini wajar dijadikan orang kata sebagai penanda aras untuk mengukuhkan lagi hubungan itu atau sebagainya Dato' Ya, ia boleh menjadi penanda aras pengukuhan kerjasama, kolaborasi yang boleh dipertingkatkan apakah kekuatan, kelemahan peluang dan juga ancaman yang wujud dari sudut kerjasama dalam konteks di air kuning. Uniknya di air kuning adalah kerana di dalam pilihan raya negeri sebelum ini masih-masih bergerak bersendirian. Tapi di dalam pilihan raya kecil bergerak bersama bermakna mereka boleh melihat di manakah pengukuhan itu boleh dilakukan. Ia bukan sebagai petunjuk kita tidak boleh menjeneralisasikannya kerana politik hari ini barangkali berubah dalam masa 6 bulan, dalam masa 12 bulan. Politik bersifat dinamik, tidak statik. Dalam konteks ini, pengukuhan boleh dilakukan. Bermakna mereka melihat di manakah kekuatan yang sudah tercapai, di manakah kelemahan yang boleh dibaiki, apakah ancaman, apakah bentuk uh, uh, peluang yang boleh diterokai bersama. Jika sekiranya mereka melihat inilah template yang mahu dibawa ke Pilihan Raya Umum ke-16 nanti soalan terakhir saya kata Sekiranya so, BN menang Macam saya katakan tadi Dan adakah PRK ini akan menjadi penanda aras Terhadap prestasi awal Kerajaan Negeri Perak Yang terutama sekali seperti dasar-dasar negeri Seperti Perak Sejahtera Pembangunan Belia dan juga lain-lain Jadi bagaimana itu? Memandangkan uh, Jentera Barisan Nasional Diketuai oleh yang muat Menteri Besar sendiri Sudah pasti agenda Perak Sejahtera 2030 hmm diselarikan dengan manifesto uh, uh, calon BN di sini yang menekankan elemen-elemen itu dan tekad itulah yang saya rasakan cuba dibawa uh, dan jika sekiranya menang nanti uh, ini juga memberikan keyakinan, kepercayaan kepada yang buat Menteri Besar untuk uh, mengukuhkan agenda gagasan besar itu supaya dapat dilaksanakan dengan lebih meluas uh, dan ini juga boleh jadikan sebagai satu rujukkan nota kaki kepada kepimpinan beliau yang bersifat akar umbi yang menampakkan kesungguhan supaya yang menang ini bukan sekadar calon UMNO BN tetapi juga kerajaan perpaduan yang beliau ketuai di negeri Perak okay, Soalan Cik Pumas, kalau Dato' tak kisah uh, Sabtu nanti, 26 hari bulan uh, Dato' jangka siapa yang akan menjadi wakil rakyat? Saya masih uh, melihat kelebihan adalah kepada calon BN. Banyak faktor yang masih mempunyai kecenderungan menyebelahi calon tersebut berdasarkan kepada pelbagai perkara yang telah kita bincangkan dan saya rasakan itu boleh berlaku cuma dari sudut majoriti bergantung kepada ratusan yang keluar mengundi nanti. Okay, Alhamdulillah Datuk. sampai sini saja kita punya temu hari ini. Jadi kami daripada pihak Malaysia Gazette ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian Datuk untuk meluangkan masa bersama kami dan buat semua pelayar Malaysia Gazette teruskan ikuti kami di semua platform media sosial kami. Terima kasih Datuk. Terima kasih.